Tengku Mahkota Kelantan, Tengku Muhammad Faiz Petra dan isteri Cik Puan Sophie Louis Johansson mencemar duli mengurniakan sumbangan peribadi kepada 67 pesakit di Hospital Raja Perempuan Zainab II pada 28 Mei lalu. Turut hadir Yang di-Pertua Maik Tengku Temenggung Tan Sri Tengku Muhammad Rizam Tengku Abdul Aziz, Pengarah Jabatan Kesihatan Kelantan Dr. Zaini Hussein dan Pengarah Hospital Raja Perempuan Zainab II Datuk Dr. Selyasawati Ghazali serta Timbalan Yang di-Pertua Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan Maik Ni Muhammad Azlan Abdul Hadi. Tengku Mahkota dan isteri berkenan mengeluangkan masa selama lebih sejam menziarah pesakit di Wad Anggerik dan juga Wad Puteri. Majlis turut diserikan dengan penyampaian sumbangan Wan Zakat Maik berjumlah RM32,000 oleh Tengku Mahkota bagi kegunaan pesakit asnaf di hospital tersebut.